Kita ada Sulam program. Okay, what is Sulam? Okay, Sulam adalah service learning. Okay, where whatever you learn in the class, okay, you need to apply it with the community. Jadi community service, so that you akan implementkan whatever you learn in the class in the real life ideas for the community. So that is Sulam. Any questions so far? Madam, is it an individual assessment? No. All the assessment, the 3 assessment just now, semuanya group work. So we need to discuss about this. We need to discuss about Sulam project ni. Any idea? Kita tak boleh buat satu negeri satu project. I mean, it's quite impossible to gabungkan everyone in Selatan because Johor itself already big enough. Yang lain tu akan jadi participant. I cannot give you mark for participant for webinar. So, kalau macam tu satu program yang sama je. Kalau macam tu satu program yang sama je lah. Sebabnya maknanya satu sekolah yang sama. Sebab kita tak payah nak physical ke mana-mana. So semua orang dekat Zoom, semua orang dekat Zoom ke Meet ke, kan? You just duduk kat situ tapi you duduk dekat grup-grup yang berbeza. Yang student yang lain tu, you kena jadi FACI untuk adik-adik tu tentang environment. Kita panggil dia FACI. Okey tak macam tu? Okay madam, I think yang ni senang. Senang kan? Senang. So, saya bersetuju, madam. Macam tu kan, senang macam tu. Diorang suka yang kreatif-kreatif lah budak-budak ni. Tak payah lama-lama. Dalam masa 1 jam je. Okey tak? Okay madam. Madam, tak payah you all bincang dulu. Bincang dulu macam mana. Supaya bahagikan dia tu event. Okay, boleh everyone? Thank you madam. Thank you madam. Thank you madam. Thank you, madam. Thank you madam. Thank you madam. Tajuk yang kita akan bincang adalah tentang pengurusan sisa buangan. Tajuk ini memang sering dipandang remeh oleh segelintir masyarakat yang terdapat di Malaysia. Ini adalah akta pengurusan sisa pepejal di Malaysia, di mana ni adalah undang-undang yang terdapat bagi menguruskan sisa pepejal yang terdapat di Malaysia. Soal saya nak adik-adik semua fokus betul-betul ni. Kita pecut betul-betul sampai last boleh main game. Confirm hadiah untuk anda semua best-best punya. Tak lain tak bukan, mungkin boleh dinner di hotel UiTM. Tenaga boleh diperbaharui ialah tenaga yang dijana daripada sumber semula jadi. Jadi dekat video tu kita dah lihat apa itu maksud tenaga boleh baharu ataupun TBE, apa contoh dia, apa sumber dia, apa kepentingan dia untuk alam sekitar. Okay, sekarang ni Kak Nashra nak share apakah contoh penggunaan tenaga boleh diperbaharui di serata dunia. Jom kita tengok. Okey, so rumusannya adik-adik cukup mudah. Dalam kita usaha kita nak bantu jaga alam sekitar, siapa lagi nak buat kalau bukan kita yang muda ni kan? Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Alamak, Fatih. Di mana ni Fatih? Fatih Iman. Alamak, dia Nina pula naik nombor 1. Alamak. Mana ni Syed? Nak sesi Zazman dengan Fatih Iman tadi. Sister. Okey, semua dah jawab. Sekejap kita boleh end quiz. Kita tengok siapa pemenang. Ya. Okey, tahniah kepada Imanina. Siapa tu? Aini, tahniah Aini. Dan juga second kita ada Syed dan juga third. Terusnya, okay, sorry saya tak nampak. Ni semua, tapi apa lagi yang kami boleh buat untuk environment? So jawapannya adalah dengan memasuki fakulti undang-undang, belajar pasal undang-undang, buat legislation supaya orang semua boleh ikut undang-undang. Itulah cara yang paling berkesan sekali. Well done Pak Ko, Sulam.
kita boleh tepuk tangan, tak boleh Well done. And all the kids part Ghazali, well done. So hard to be the man, not a man you want it, yeah. Only then can I forget to live again. An empty shell I used to be, the shadow of my life was hanging over me. A broken man that I don't know won't even stand the devil's chance to win my soul. Why we doing? Why we chasing? Why the bottom? Why the basement? Why we got good shit, don't embrace it? Why the feel for the need to replace me? You're on the runway track from the good. I only painted a picture, telling where we could be at, like the heart in a dash where it should. You done gave it away, you had it till you took your pen. But I keep walking on, keep open doors, keep open for that the call is yours. Keep those on hold, cause I don't wanna live in a broken home, girl.